Happy birthday to you. Happy birthday to you. May God bless you. May all your wishes come true. May God bless you. Good health, good luck, and good love. Dan sentiasa diimam Allah ya, dan disayangi semua suami keluarga. Amin, amin. Who's birthday? You came for the Mother's Day. Yeah. And be happy always. Okay, nak? Ada. Okay, tak apa-apa. Okay,
juga ikan berjasa berjaya di dalam kerja bidang yang anda cuburi ya. Amin. Terima kasih.